Did you get ready in the dark or something? Because you look like a beautiful nightmare. Assalamualaikum, ini adalah bahan-bahan untuk membuat Apelsiinikakku. Jangan risau, saya akan mentionkan nama bahan-bahan ini dalam video. Bahan pertama adalah 4 biji telur. Pecah dan asingkan telur kuning serta telur putih. Don't judge me. I just wish you knew. Seperti ini ya. That's just like you. Pukul telur kuning dan masukkan 125 gram marjerin. Masukkan juga 200 gram gula. Pukul sebati ya. Masukkan 125 gram tepung gandum. Yeah, that's what I said. You break it, you bought it. Baking powder 5,5 ml sudu teh. Pukul sebati. Sekarang kita pukul telur putih. Pukul sampai dia jadi foam ya. Ni dia putih telur yang dipukul tadi dicampurkan dengan adunan kek tu. Gaul perlahan-lahan ya. Adunan pun nampak cantik. Ambil buah limau dan parutkan kulitnya. Kacau sebati. Ambil loyang pembakar yang berukuran 30 cm garis 11. Sapukan dengan marjerin. Tabur juga serpihan roti ya. Siap. Masukkan adunan kek tadi dalam loyang tersebut. Ratakan adunan dalam loyang. Bakar dalam oven dengan suhu 180 ya, di bawah sekali. Timing dalam 45 minit. Belah buah oren je pada dua bahagian. Perahkan buah oren untuk jusnya.
Ini jus perahan orange tadi. Keluarkan kek tersebut kira-kira selepas 40 minit lah. Tekapkan kek tersebut atas pinggan atau apa-apa bekas yang anda ada lah. Ini adalah bahan-bahan untuk icing ya, termasuk pewarna orange jika suka. Ambil periuk dan panaskan 250 ml air. Ini adalah 150 gram gula. Kacau hingga sebati. Didihkan selama 5 minit ya. Sudah mendidih, ketepikan periuk. Campurkan dengan perahan jus oren tadi. Letakkan pewarna oren jika suka dan kacau sebati. Tuangkan atas kek tersebut. Simpan dalam peti sejuk ya, kek ini.